Iskandar Investment Berhad IIB melancarkan Pusat Daerah Perniagaan CBD Sifar Karbon yang pertama di wilayah Asia Tenggara di Medini Iskandar Puteri Johor. Ia menyasarkan pelaburan sehingga RM9 bilion menjelang 2030. Presiden IIB Dato' Izhar Mohd Hashim berkata pihaknya menjangka populasi di CBD itu akan meningkat daripada kira-kira 30,000 orang pada ketika ini kepada 65,000 orang. Perkembangan populasi itu mampu mencipta sosioekonomi lebih teguh kepada penduduk di Medini selain seluruh Iskandar Puteri. Usaha menaik taraf CBD tersebut kepada CBD Sifar Karbon juga dapat menjadi kesan pengganda kepada Johor dan Malaysia, seterusnya meningkatkan kadar KDNK serta kadar pekerjaan dan pelaburan asing. Faktor tersebut dapat membantu membacu Malaysia mencapai sasaran menjadi negara berpendapatan tinggi.